Bisa mereka seorang itu. Hello, nak kita dah sebelum masak. Hello guys. Hello guys. Yeah. Hello guys. Now we at Bengoh Dam. Bengoh Dam. Yeah. Dam. Yes. Not the damn shit. Apa diolah juga tu? Ini mau kita. Elektrik. Bukan jarak kuasa. Aduh, boleh lah. Sidang kelas lah.
lompat. Jangan tu Zah, naik tak? Kat pondok atas lah, kita tunggu je sedap lah. Naik tak dekat pondok atas kita tunggu. Cool ya tak? Gang duduk, kaki tengok step. Boleh lepas tak? Pergi tak adik?